Okay, sekarang kita mulakan part 2 lah. So, Assalamualaikum. Aisyah start eh. Okay. Ni Aisyah dah buka. Ingat tak yang video lepas, Aisyah punya nilai 7.2, 447.27. Okay. Sebenarnya, kita kena apa ni? Kena edit lah. Macam Aisyah tadi dah edit. Jadi, kita just type kat sini kan. Tadi 44. Okey. Jadi kita kena buat dalam buku 5 7 6. Okey. So kita enter. Lepas tu kita masukkan date kat sini. Date pastikan sini 1 2 general check account lah. Okey. Jadi sekarang ni kita kena tengok ni lah. Dia minta buat apa kan. So as you can see from the screen, dia tu. So kita kena buat different untuk matching number untuk display on the screen. Jadi kita pergi klik bank entry. Bank entry muka surat 36. Kita kena enter button RM10 lah. RM10. 31 Julai. Ha. So kita follow yang pada muka surat 36 punya dalam muka tu. Expenses account kita buat sebagai 6,000 ni lah, bank charge. Ok, lepas tu memo bank. Okay, so interest I ni tak ada apa-apa perubahan. Kita tekan record lah. Okay, jadi sekarang jika dah selesai match tu, kita kena pastikan yang out of balance ni kena zero. Okay, jadi kita take, kita tinggalkan dua, iaitu bank charge for July 2008. Bukan. Best catering. Ni betul. Best catering food dan juga cash rebate to purchase. So dia punya nilai ialah kosong. Betul tak? Jadi follow buku pun dah betul. Okey, jadi kita reconcile. Klik reconcile. Okey. Jadi dia tekan apa ni? Okey, dia keluar benda lah ni. Kalau tengok dalam buku, dia G. Dia G tau. Okey, lepas tu kita tengok H. H dia kata next. Bukan G. Next, you will get a confirmation message to proceed with the reconciliation or print the reconciliation report. So, kita mesti click the reconcile for the, button to confirm. Okey, so dia akan keluar ni. Okey. To generate the bank reconcile report. Go to the main tu. So kita cancel sekejap. Dia suruh kita pergi dekat. Kat mana? Kita kena picit report. Ni kita tengok muka surat 37 tau, yang H punya. So pergi banking macam yang dia kata. Kita pergi kat reconciliation report. And then dia suruh tekan customize. Okay, so date masukkanlah 31/7/2008. Okay, selepas tu kita klik enter. Okay, dia akan keluar macam ni tau. Tapi kejap, wait a minute. Oh, tadi saya dah tekan dah. Betul tak? Betul lah ni. Betul tak? Kena check. Aisyah kena check untuk kepastian. Tahu. Kalau betul, kita proceed. Okay. So, okay. Dia mesti withdrawal dia. Dia punya nilai 275.23.29.
Okey, sini kosong. Sini mesti ada 100,100. Sini kosong. Ini 339.44. Sini 200 lah. Yang tadi tu kan. Kita kan tadi kita ada taktik benda dua ni. So, dia outstanding check, outstanding deposit. So, dia macam ni. Kalau dah betul, kita send to. Wait a minute. Okey, kita send tu lah. Kita send tu tak silap. PDF. Okay, ni disebabkan ni Aisyah punya. Jadi ni Aisyah punya nama lah. S. Aisyah. Okay, ni reconciliation report Aisyah lah. So, kita close. Okay. Add the account selection. Dekat mana ni? Okay. Sebentar ya. Okay, so betul lah. Kau tengok tu kan, kita kalau nak check tadi yang Aisyah buat yang reconcile tu, tengok besar 38. Kalau betul semuanya tu, betul lah tu. Okay. Jadi okay, jadi kita pergi semula di situ. Saya rasa kita pergi kat sini. Boleh, saya rasa macam tu. 31/7/2008. Okay, so tinggal dua ni je. Okay, jadi when the bank reconciliation process is complete, the cash check in the reconciled account window will be removed, leaving the unreconciled entries unaffected. Okay, so ini dari ni dah. Okay. So, dia ada ni dengan ni. Wait a minute. Sebentar ya. Sekejap ya.